saya Zizi. Selamat datang ke Obo Safety. Wani, wanita tahu apa tu safety helmet? Oh, tahu yang kereta pakai untuk pergi site tu kan? Pandai. Tapi Wani tahu tak, safety helmet ni ada jenis-jenis yang berbeza. Oh, iya ke? Apa yang berbeza tu? Ada dua jenis yang berbeza, iaitu satu yang mendapat kelulusan siri Malaysia dan satu lagi tiada kelulusan tau. Oh, iya ke? Apa beza yang ada siri dengan tak ada siri? Ha, yang mendapat kelulusan siri ni kualitinya terjamin dan kontraktor-kontraktor menggunakan untuk membuat kerja akan lebih senang hati. Oh, iya ke? Kalau macam tu, next time I bagi tahu semua kawan-kawan engineer I untuk beli safety helmet yang ada siri Malaysia. Bagus. Azizi, cantik tak helmet baru I? Cantiknya, Wani. Oh, Wani! Adakah anda tahu safety helmet ini mempunyai jangka hayat dan tarikh lupanya sendiri? Safety helmet yang mempunyai kelulusan sirip mempunyai tarikh lupa pada bahagian atas helmet dan jangka hayatnya tahan 2 tahun. Jika safety helmet anda sudah tarikh luput, tukarlah kepada yang baru. Dengan Obor, kami hanya menawarkan kualiti produk yang diluluskan oleh Sirim saja. Dan kami ada 10 warna yang berbeza untuk pelanggan kami. Obor Safety, senang hati.